2000 years later. Zaga signal nang siur ne. Sigo tani siar nai bo. Dala. Dala baya si dumba. Ni. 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 Rukoh jara, sabar. Yang sama boleh, yang tiada boleh. Hang lah ya, hui. Orang tunggu pun belum tahu apa tu saya. Angkat kompilan, please. Nanti aku musim. Hello. Arno, hazak be anggolong pagi ni. Ule nyerwak semua yang kong hal masih tabok pagi. Susah bang senanya belajar ke mana? Break up ke break up apa sih? Nentang musuh gua sedih. Nentang musuh. Panya itu orang buat tiba itu mungkin le. Benci, benci. Sabar. Nah, dia ni le. Nanti kiri lah, orang ke. Ani naik sama ni. Hai, langkah ke? Lengkar rosak gay musah di pun. Hai korang foto macam wah wah ke? Sabas berita. Khatam. Bye bye, Tata, goodbye, Gaya.